Assalamualaikum. Cikgu harap anak-anak sihat semua. InsyaAllah kita teruskan hafalan surah Al-Fil. Dengar dan ikut cikgu baca ya. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alhamdulillah, cikgu doakan anak-anak dapat hafal ayat tersebut dengan lancar dan mudah. Ulang sehingga hafal.